Okey, tuan-tuan, sekarang ni kita akan pergi kepada sesi yang terakhir, iaitu sesi how to draw an object, tuan-tuan. Okey, kita buka kita punya ZWCAD 2020 yang kosong, tuan-tuan. So, saya nak tunjuk kat tuan-puan macam mana untuk insertkan image. Seterusnya, kita lukis image tu di sebelah dia. Okey. Tuan-tuan pergi kepada insert, klik attach dan dia akan pergi kepada. Okey, so saya dah ada folder ni. Okey, folder exercise dan saya open. Okey, attach image, ini dia punya standard dia. So kita klik okey dan macam biasa tuan-tuan tengok dekat dialog box dia ada specify insertion point. Okey. So kita scale unit 1, kita enter dan dia terus masuk. Okey tuan-tuan, sekarang ni kita nak cuba lukis objek ni. Okey, untuk memudahkan kita nak lukis objek ni tuan-puan, tuan-puan perlulah key in kan viewport, V-I-E-W-P-O-R-T, okay, viewport and enter. Okey, kita ambil yang two vertical. Two vertical. So kat sebelah kiri saya akan dijadikan rujukan. Manakala di sebelah kanan, kita cuba kecilkan drawing ni. Tolak ke tepi sikit dan kita cuba lukis kat sini berdasarkan gambar di sebelah kiri. Okey, kalau tuan-puan lihat image ini, tuan-puan lihat ada bulat, ada garisan, okey, ada gradient, okey, dan dia juga ada dimension linear, dimension radius, okey, untuk lihat. Okey, sekarang ni mari kita cuba buat sama-sama. So, okey, kita ambil scale dulu. Scale yang pertama, scale berdimensi 16. Okey, tuan-tuan lah. So 16, kita klik di mana-mana dekat sana and then kita masukkan 16. Okay, so circle 16 dah terbentuk. Seterusnya circle yang berjejari 21, kita ambil lagi, kita repeat, right click, repeat circle. Okay, kalau tuan-tuan lihat tak ada center, so kita pilih di sini, okay, dekat sini. Right click, kita pergi setting, kita ambil center, center, kita klik OK dan dia telah ada center untuk circle. So kalau tuan-tuan lihat dekat sini, radius yang kedua ialah radius yang 21. Tuan-tuan lihat dekat dialog box, okay, kita masukkan 21, dia terus bentuk 21. Okay, seterusnya radius yang bersaiz 32, macam biasa, right click, repeat scale lagi, 32. Okay, dan scale yang terakhir berjejari 40, tuan-tuan, 40. Okay, so circle ni telah dibuat. So macam mana kita nak buat bentuk yang macam tu? Okey tuan-puan. Sekarang ni saya buat satu garisan lurus. Okey, garisan lurus. Okey, dia tak snap kepada kuadran tuan-puan lah. Okey, so kita pergi balik dekat O-snap setting ni. Kita setting, kita ambil kepada kuadran, kuadran kepada center lah. Alright. Dan dia akan pergi sini, klik sini. Okay, so apa yang kita tahu dekat sini, tuan-tuan lihat dia punya jarak dia ataupun 6 lah, bersaiz 6. Okay, so saya offsetkan dia, offsetkan dia, specify offset distance, tuan-tuan lihat dekat dialog box. Okay, so
Ini center. Jadi kalau ini 6, kita kena bahagi 2 lah. 3 di sebelah kanan. 3 di sebelah kanan. Okey, dan 3 di sebelah kiri. Okey. So yang kanan, yang tengah ni kita boleh delete. Macam mana kita nak kita perlu trim lah dia tuan-puan eh. Kita perlu trim yang ni. Okey, garisan-garisan yang tak berkaitan kita perlu trim. So, cara nak trim, kita type TR trim. Okey. Lepas tu dia kata select entities for cutting edge. So, saya enter lagi sekali. Okay. So, kita boleh terus trim. Okay. Terus trim. Yang ni. Yang ni. Okay. Garisan ni pun kita trim. Garisan ni pun kita trim. Okay. Untuk satunya yang ni dah ada. Macam mana kita nak kita nak apa lubangkan ataupun kita nak potongkan di semua bentuk ni yang ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tuan-puan eh. Okey, apa cara kita nak buat? Cara kita nak buat ialah kita menggunakan function array lah. Okey, function array tuan-puan boleh type AR. Okey, array. Okey, array ni tuan-puan ada yang polar, ada yang rectangular. So, sebab kita bulatan, kita kena ambil yang polar lah. Polar lah. Okay. Polar, saya select objek dulu. Select objek. Objek mana yang kita nak arraykan dia. Ataupun kita nak copy. Okay. Array ni sebenarnya daripada copy lah. Cuma dia boleh copy terus banyak-banyak. Dia dipanggil array. Okay. So, sekarang kita dah select objek. Saya right clickkan dia. Kita akan pick dia punya center point. Kalau tuan-puan lihat. Dekat sini 6, so dia akan jadi 6. Dan ini dia punya preview dia lah. Preview dia akan jadi 6. Kalau contohnya perempuan, tuan-puan nak buat 5, ok, tuan-puan boleh, dia akan jadi 5 lah. Ok, kalau kata 4, dia akan jadi 4. Ok, so sekarang ni kita nak 6. Kenapa nak 6? Sebab kita nak follow kita punya gambar ada 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, so kita ambil 6. Kita ambil dia punya peak point dia, center point dia. Okey, center point dia kat sini. Oh, maafkan saya. Lagi sekali kita ambil balik. Mungkin terkelip mana-mana. Okey, repeat array. Saya select objek dan ambil dia punya center point. Okey, kita cuba preview. Okey, tuan-puan lihat preview dah masuk. Kita enter je. Okay, so dia dah jadi. Kita dah copykan dia dah. Okay, so sekarang kita nak trim pula yang tengah-tengah dia tu kan. Sebab dia berlubang ni, kita trimkan dia. Okay, trimkan dia. Trim. Okay, trimkan dia. Okay, trim. Okey, so dah jadi. Dah jadi 1 2 3 4 5 6. Okey. Sekarang ni macam mana kita nak buat bulatan-bulatan di tepi dia pula? Kita ada jarak. Dia dah bagi jarak kita 70 daripada center ke kanan. Dan juga sini pun samalah. Okey. Yang 60 ni jarak daripada tengah ke bawah. Okey. Ke bawah tuan-puan eh. Okey, yang daripada tengah ni ke yang sini ialah 15. Kalau sini ke sini ataupun ni dia ada 60. Daripada tengah ke kiri dan juga ke kanan yang bulatan ni ialah 50. Okey. So sekarang ni tuan-tuan ambil satu circle. Kita tahu circle yang bulatan ni ini semua ni sama, sama dengan saiz ni ialah 15. So, kita ambil lagi satu circle. Kita klik dekat center ni. Kita masukkan jejari 15 tuan-puan. 15. Okay, so kita key in je 15. Enterkan dia. Dan kita tahu inilah layer yang 15. So, kita kena movekan dia sebanyak ataupun displacement sebanyak 70 ke kanan. Okay, kita type M to
untuk move, ambil center dia, center dia. Tuan lihat dia punya jarak tu dia akan bergerak. So kita type 70, dia akan jadi fix 70. Okey, dan dia turun 15 tuan puan. Okey, turun 15. So kita turunkan dia 15 m. Klik center dia. Okey, kita masukkan 15. Sekali. Macam ada yang tak kena. Okey, m balik. Move. Okey, ni dia macam tak snap pada ortho tuan-puan. So kita pergi kepada ortho. Ortho ni kita snap pada sini. So make sure dia turun tu straight. Okey, kalau tak nanti dia bergerak dia tak kosong darjah ataupun 150 darjah tuan-puan. So kita masukkan sebanyak 15. Okey. Daripada situ kita boleh create lagi circle yang berjejari 20. Jadi 20 kita type C macam biasa, circle. Dan kita buat jari size 20. Okey. Dah ada circle yang bersize 20. Okey tuan-puan. Saya cuba check dia punya linearnya. Rasa macam jauh. Dim linear. Okey. Oh, dia terjauh lah tuan-puan. Okey, siapa? 91. Kita boleh kita boleh alihkan dia balik. Okey, so saya cuba CO, copykan balik ke sini. Okey, dan saya ambil balik benda ni, saya movekan semula sebab tadi saya tak snap kepada yang ortho tadi tuan-puan. Dia pergi ikut mouse kita. Okey, so sekarang ni saya masukkan balik 70. Okey, ni yang jarak betul 70. 70, macam mana kita nak 70? Okey, saya tunjuk kat tuan-puan. Last input tadi kita pergi dim linear. So kita klik tengah ni dengan ni. So kita zoomkan dia. Kita nampak 70 lah tuan-puan. 70. Okey, so betul 70. Sekarang kita kena turunkan dia sebanyak 15. Sebanyak 15. Okey. Movekan dia. Banyak 15. Turun ke bawah. Okey, itu yang sebetulnya. Yang ni bukan. Kita ambil yang ni je lah. Circle ni. Kita movekan dia. Circle ni kepada circle yang sini. So yang ni kita buang. Okey. Sekarang ni tuan-puan kita nak buat circle yang di bawah ni pula. Circle yang di bawah ni kita ambil macam biasa C juga. Circle. Buat dekat sini. Kita ambil jejari 15. Okey. Kalau tuan-puan lihat dia turun ke sini ialah 60 tuan-puan eh. 60. So saya kena alihkan dia. M. Movekan dia. Okey. Sebanyak 60 tuan-puan eh. 60. Okey. Dan jarak dia ke sini atau ke kiri dan ke kanan ialah 50 tuan-puan. 50. So saya kena movekan dia 50 ke kanan. Movekan 50. Type je 50. Enter. Dan circle yang 20 ni sama tuan-puan eh. So jadi kita boleh copy yang circle ni. Cara nak copy tepat ialah kita kena copy snap kepada center dia. Type M. Oh sorry. Type CO. Copy. Pilih objek yang kita nak copy. Enter. Snap to center dia. Okay. And then kita pergi kepada center sini. So automatic dia akan jadi snap to center. Okay tuan-puan. Sekarang dah siap kita punya yang dua belah ni. Macam mana kita nak adakan dia di sebelah sini pula.
kita mungkin boleh lukis tapi dia memakan masa yang agak lama. Jadi untuk menjimatkan masa, tuan-puan, tuan-puan boleh menggunakan function mirror lah. Function mirror, ok. Type MI. Function mirror dan kita select object. Ya, select object. Mirror kita kena ada center dia. Ok, center dia is dekat tengah ni. Dan kita klik je bawah ni. Make sure dia straight lah. Ok, macam mana nak straight? Kita kena klik auto on tadi, tuan-puan lah. Auto on. Kita dah klik auto on. Ok. Dan dekat dialog box dia tanya delete source object. Dia kata, delete tak source object ni? Dia kata no. Okay, by default dia no lah. So kalau kita enter dia tak delete. Okay. So ni ialah dah ada 4 roda sini. Macam mana kita nak buat lengkung ni dan juga garisan ni. Okay tuan-puan lah. Untuk nak buat lengkung ni, kita buat lengkung dulu eh. Okey, lengkung ni kena pergi kepada circle. Okey, circle ni tuan-puan lihat dekat specify dia center point or of circle. Okey, kita pergi klik dekat ni tuan-puan. Tangent radius, tangency radius. So kita typekan dia TTR. TTR nampak tak? Enter. Okey, maksudnya kita klik tangent ni. Okey, tangent ni. Dan kita masukkan radius. Radius dia ialah 20. Nampak lah? 20. Okay, so saya masukkan 20. So dia jadi yang belah sini satu. Okay. Lagi satu. Kita ambil circle. Kita nak buat belah ni pula. So kita ambil lagi tu circle. Kita masukkan lagi TTR. Tangent radius. Okay. Tangent yang sini satu. Ini satu. Dan kita klik enter. Okey. So dia jadi ada radius. Okey. Lepas itu kita boleh trim mana garisan yang tak berkaitan. Okey, tuan-tuan boleh trim lah. Okey. Radius, terus sekarang kita nak buat garisan ni pula. Okey, garisan ini mestilah dia kena snap kepada tangent, ke tangent kat tuan-tuan eh. Jadi kita pergi dekat objek osnap ni, kita pergi setting. Okey, kita clear all untuk nak mudah. Clear all, kita pilih tangent je. Kita klik OK. Kita ambil garisan. So kita klik terus, dia akan pergi kepada tangent terus lah. Okey. Okey tuan-puan. So, sekarang ni bentuk dia dah jadi. Alright, kita sekarang kita nak colorkan ataupun hatchkan dia. Kita hatch, kita ambil function hatch. Kita type je dekat keyboard, hatch, enter. Okay, so kalau tuan-puan lihat dekat sini dia macam gradient sikit. Okay, so kita gradientkan dia. Dia ada two color, dia ada dua color tuan-puan lah. So satu color ialah color yang color macam orange sikit ni. So, saya ambil color orange, color yang kod dia 40 lebih kurang. Okey, dan color yang kedua ialah color kuning. Okey, yellow kuning, dan saya ambil kalau lihat ni dia macam spherical. So saya ambil yang ni. Okey, saya cuba pick point dan saya klik sini. Ini. Okey, kita cuba klik dulu. Okey, dan kita cuba. Okey, kita tengok preview macam mana. Alright. Preview lebih kurang macam ni tuan-puan eh. Okey. Preview, dan kalau kita setuju kita enter. Okey, dia lambat sikit. Alright. So kita okey. Okey. So macam mana kita nak hatching kat sini pula? Ini single color lah. Kalau tuan-puan lihat yang bulatan bulat ni single color. Okey, so saya right click, repeat
hatch. Okay, gradient kita ambil one color. Dia tak. Okay, kita ambil yang ni je. Pattern kita ambil yang solid. Okay, yang solid. Dan pick point. Enter. Okay, color apa kita nak? Okay, color other colors ah, kita pilih other colors. Kita ambil color yang okay, macam ni color dia mungkin. Alright, kita cuba preview. Okay, lebih kurang sama tuan-puan lah. Okay, cuba enter. Kalau kata nak pilih color lain. Okay, ni solid. Color lain, other colors. Yang kurang, mungkin kurang sikit dia punya tu. Okay, kita preview. Okay. Dan kita enter. So, kita okay. Okay, tuan-puan. So, kita dah ada bentuk yang macam yang seperti yang dalam gambar di sebelah kiri kita. So, step terakhir ialah untuk kita nak drawkan dia punya, keluarkan dia punya radius. Dimension dia, dimension linear, dimension radius. Okay, tuan-puan lah, macam biasa kita type dimension linear. Okay, kita klik. Okay, dia tak center sebab apa? Sebab tadi kita dah disable kan semua. So kita pergi balik kat setting. Okay, setting apa kita nak? Kita nak center. Okay, bola sekali endpoint. Alright, quadrant. Okay, okay, so itu dia punya 70. Sekarang ni ada titik puluhan, size dia kecil tuan-puan eh. So apa kita nak buat? Kita perlu pergi dekat dimension style. Okay, dimension style, kita pergi modify. Okay, modify, kita pergi kat symbol and arrows. Kita masukkan satu. Ini 0.5. Text, masukkan satu juga. 0.5. Okay, feed, primary unit tadi kita ambil tak nak titik perpuluhan. So, kita ambil kosong. Kosong dan set current. Close. Okay, jika masih kecil, kita cuba boleh pindah lagi tuan-puan lah. Boleh pindah lagi. Okay, macam biasa, repeat beam style. Modify. Modify, kita pergi kepada text. Text ni kita pergi kepada 2. Okay, sini 1. Yang arrows tadi pun ambil 2, ini 1. Okay, kita cuba set current. Close. Okay, nampak, lihat dia nampak besar sikit lah. Besar sikit. Okay, kalau tak cukup besar, boleh lagi, kita cuba dim style lagi. Dia modify. Text. Okay, kita pergi kepada 3. Cuba tengok macam mana set current. Close. Okay, 70 ha. Dia nak size 3. Okay, untuk dim linear, okay. Lagi sekali kita pergi last input, kita ambil dim linear. Oops. Input dim linear. Okay, dim linear yang sini dengan sini dia ialah 15. Okay, dim linear lagi.
dengan sini pula tampan eh. Okey, 60. Okey. Dan dim linear lagi sini dengan sini. So dia ialah 50 tampan eh. Okey, dim linear. Dah selesai dim linear, kita keluarkan dim radius, DIMRA dim radius. Okey, dim radius right. Yeah, jari-jari ini bersaiz 16. X kali. Okey, sebab dia snap kepada tepi. Itu dia lari tuan-puan. Okey, right click lagi sekali. Dim radius ini 21. Okey. 32. Ini 40. Okey, kita pergi kepada yang ni pula. Oh, ada satu lagi tertinggal yang dim linear eh. Apa? Kita cuba dim linear, last input kami ada dim linear. Yang 6. Okey. Oh, 6 dan juga kita pergi kepada dim radius. Okey, yang ni is 20. Okey, ini kita pergi balik dim radius lagi. Ya, ialah 15 dan dim radius lagi yang terakhir. Dia 20. Okey, tuan-puan semua dah ada.